Okey, Assalamualaikum. Ni. Mai cari pokok seduduk dengan apa pucuk paru pakis nak buat ubat. Seduduk pun banyak kan? Seduduk. Seduduk bulu kan. Seduduk bulu. Macam-macam ada. Terbang ada. Kapal terbang ada. Kencing tepak ada. Bintang. Butang ada. Lepas tu pokok belimbing tanah pun ada. Ada pokok belimbing tanah. Semua pokok ubat lah.